Internet agak slow hari ni eh. Masih lagi rekod ni. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi pada hari ni kita akan sambung kelas dengan bab baru, iaitu bab 5 tajuk metabolism dan enzyme. Untuk tajuk tingkatan 4 mengikut sukatan KSSM yang baru. Okey, jadi kalau sebelum ni enzim adalah dimasukkan dalam bab 4 kalau KBSM tahun sebelum ini ya. Jadi dalam pengajaran ni okey, ada juga form 5 yang masuk. Jadi kalau yang form 5 sekarang kamu belajar bab enzim ni dalam bab 4 masa tahun lepas. Okey. Jadi benda yang sama je. Hanya benda yang sama, cumanya dia dipecahkan kepada bab baru, ada tambahan bab dan kemudian adalah beberapa tambahan dalam topik kompo ni. Okey, contohnya bioremediasi. Okey, nanti kita akan belajar tentang bioremediasi. Jadi sekarang kita akan tunjukkan PowerPoint. Okey, kalau ada apa-apa masalah boleh chat, boleh boleh buka mic boleh tanya ikut mic. Takut teacher tak perasan dalam chatting sebab sekarang bila teacher dah buka PowerPoint, teacher tak nampak dah apa yang kamu tulis dekat chatting. Okay, so kehadiran ni 30 orang. So ada juga tingkatan 5, kalau tak silap teacher 3 orang Okay, kita pergi kepada bab 5 iaitu metabolisma dan enzyme. Okay, okay, kelas untuk tingkatan 4 biologi. Okey. Ya. Sekarang standard pembelajaran, maksudnya bila kita nak belajar bab ni, kamu kena baca apa standard pembelajaran yang perlu kamu kuasai, dan bila kita dah habis kamu cuba balik jawab, boleh tak bagi tahu definisi metabolisma itu apa? Boleh tak menyatakan jenis metabolisma dalam sel? Apa itu anabolism? Apa itu katabolism? Kalau kamu dapat jawab soalan-soalan ini, bermakna kamu telah menguasai subtopik 5.1. Okey. Cantik gambar cikgu kat tepi ni Ni bukan teacher Okey, apakah metabolism? Metabolism dia merujuk kepada semua tindak balas tindak balas kimia yang berlaku dalam organisma hidup. Okey, semua tindak balas kimia yang berlaku dalam organisma hidup. Metabolism terbahagi kepada dua jenis. Ada dua jenis, iaitu pertama katabolism dan anabolism. Okey, jadi metabolism dia melibatkan proses penukaran bahan makanan kepada tenaga dalam bentuk ATP. Sebab itulah kelas form 5 semalam cikgu kata bila kadar metabolisma meningkat, maka tenaga haba yang terhasil pun meningkat kan? Kerana metabolisme ni melibatkan proses penukaran bahan makanan kepada tenaga dalam bentuk ATP. Dan juga metabolisme ini adalah pembentukan sebatian organik seperti karbohidrat, protein, lipid dan juga asid nukleik. Okey, katabolisme, anabolisme. Nak senang, teacher ingat macam ni je. Kalau anabolism, ena-ena ni jana. Ena ni jana. Bila menjana, daripada molekul ringkas, kita jadikan dia molekul yang kompleks. Jana kan, jana. Daripada molekul ringkas, kita sintesis kepada molekul kompleks. Jadi kalau katabolism, proses penguraian. Daripada bentuk yang kompleks kepada bentuk yang ringkas. Okey, contoh macam kita ada lemak kita ada lemak. Lemak bila kita uraikan, kita hidrolisis kepada asid lemak dan glycerol. Daripada bentuk yang kompleks, kita urai kepada bentuk yang ringkas. So ini adalah proses penguraian, iaitu proses katabolism. Kalau anabolism,
proses sintesis molekul kompleks daripada molekul yang ringkas. Contoh, hasil daripada kondensasi antara asid lemak, tiga molekul asid lemak dan satu molekul glycerol, dia akan membentuk lemak. Okey, so itu adalah anabolism. Jadi katabolism, dia membebaskan tenaga apabila ikatan kimia diputuskan. Okey, contoh penguraian glukosa semasa respirasi sel untuk penghasilan tenaga. Yang kedua, penguraian satu molekul lemak menjadi asid lemak dan glycerol. Okey, kejap eh. Kalau ada yang nak masuk, maklum pada teacher eh. Okey. Yang kedua, anabolism tadi tu kan. Anabolism ialah proses sintesis molekul kompleks daripada molekul ringkas. Maksudnya, daripada molekul ringkas, kita mensintesiskan molekul yang kompleks. Okey, contoh daripada hasil gabungan, hasil kondensasi asid lemak dengan glycerol, maka dia akan membentuk lemak. Okey, tindak balas ini menggunakan atau menyerap tenaga untuk membentuk ikatan kimia. Okey, contoh dalam fotosintesis, proses fotosintesis menghasilkan glukosa. Kemudian sintesis lipid daripada asid lemak dan glycerol. Okey, faham tak antara katabolism dengan anabolism? Okey, Khairi faham tak Khairi? Boleh tak Khairi? Faham teacher, faham. Okey, alhamdulillah. Aisara okey tak Aisara? Okey teacher. Okey. Okey, kalau ada soalan boleh tanya eh. Boleh je. Bila-bila masa kamu boleh unmute mic dan tanya pada teacher soalan. Okey, no problem. Kita buat proses PDPC ni secara dua hala eh. Teacher bercakap, kamu pun boleh juga bercakap tapi hanya jika ada soalan. Okey. Okey, tengok eh uji minda satu. Okey, soalan eh, bagi tindak balas metabolism sel berikut. Kena pasti jenis metabolism. Okey, dengan huruf K. Okey, dengan huruf K mewakili katabolism dan A mewakili anabolism. Okey, teacher nak minta Kimi. Kimi. Kimi unmute Kimi. Ya. Yeah. Okey Kimi. Sekarang daripada sukrosa dia diuraikan kepada glukosa dan fruktosa. Ini proses anabolism atau katabolism Kimi? Anabolism. Okey, anabolism daripada bahan yang kompleks kita uraikan kepada bahan yang lebih ringkas. Kalau daripada glukosa bergabung dengan glukosa mengalami kondensasi kemudian membentuk maltosa, proses apa? Tadi apa dia? Kita rasa macam tersalah tak? Kalau tadi kita pun dah tak tengok jawapan tadi kan? Okey. Kalau anabolism kita jana daripada bahan yang ringkas dia membentuk bahan yang kompleks. Okey. Itu adalah anabolism. Kalau untuk katabolism daripada bahan kompleks kita urai kepada bahan yang lebih ringkas. Okey, semula eh Kimi, semula Kimi. Sama kita tengah baca WhatsApp daripada cikgu ni. Cikgu nak masuk tak dapat jadi teralih fokus teacher. Okey, semula Kimi. Sukrosa diuraikan mengalami hidrolisis membentuk glukosa dan fruktosa. Ini anabolism atau katabolism? Katabolism. Sukrosa ni bahan kompleks Kimi. Kita uraikan kepada bahan yang ringkas. Okey, yang mana satu Kimi? Katabolism ke? Ya? Ya Kimi? Katabolism ke anabolism Kimi? Okey. Katabolism Kimi kan?
Kimi? Ya, ketabolism. Ya, kenapa ketabolism ini? Sebab sukrosa ni kita belajar sebelum ni adalah disakarida. Okey, disakarida yang diuraikan kepada glukosa dan fruktosa. Okey, kejap ramai yang nak masuk tapi tak dapat masuk kenapa line teacher tak elok ke macam mana Teacher nak buat macam mana ni? Tak ada pun request ni. Oh, okay. Teacher rasa mungkin sebab tadi teacher disconnected kan? Okay, tak apa. Teacher tutup dulu. Teacher tutup dulu dan kita masuk balik Boleh? Boleh? Boleh.